Baby. Tidak mau kesini dulu. Baby. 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 Stokin tu lain sebelah. Hah? Stokin baby lain sebelah. Macam mana tu? Hah? Hey. Baby. Hey, apa tanya ni? Apa stokin lain sebelah? Hey. Hah? Eh, buat muka bot, buat muka ni tak dah. Ekor tu kenapa tu? Pasal. Hey. Ekor pasal kenapa? Hey. Ambo, dia buat video menarik. Hey. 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 Percaya muncul bom nano yang bahaya. Muka tak asam. Dia cacau tu, cacau kuat lah. Amboi. Belakat muka. Ni. Sokin lah sebelah ni apa cakap ni. Ni ekor ni. Ni ekor dia ni. Ni kenapa ekor ni? Ha? Ekor tu. Basah. Ni. Ni lain sokin. Ni lain stokin. Ni lain stokin. Ha? Ini lain. Oi, lawan. Oi. Lawan. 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 Tepuk. Cepat. Cepat tepuk. Tepuk. Ambil masa. Kita buang semua jalan jahat tu. Lepas tu ambillah kertas tu. Debi. Debi. Ambil kertas tu. Agigit. Ada je benda nak main ni. Gigit lagi. So sekarang apa ni? Apa kerja tadi? Ni. Gigit apa ni? Hah? Ni apa ni? Hah? Gigit. Ini.